Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pengumuman rasmi OnePlus 3T yang membawakan chip pemprosesan Snapdragon 821. Ia juga menaik taraf kamera hadapan kepada 16MP selain menambah kapasiti bateri kepada 3400mAh untuk penggunaan bateri yang lebih lama. Buat peminat peranti Android, pihak Qualcomm baru sahaja mengumumkan chip pemprosesan flagship mereka menerusi Snapdragon 835 dengan teknologi binaan 10nm. Ia juga menawarkan Quick Charge 4.0 dengan kelajuan 20% lebih pantas dan peranti awal yang menggunakan chip pemprosesan ini bakal tiba seawal suku pertama pada tahun hadapan. Beberapa peranti menarik turut dilancarkan di Malaysia pada minggu ini, antaranya Acer Swift 7, iaitu komputer riba ternipis di dunia yang dijual pada harga RM4,999. Acer juga melancarkan Acer Spin 5 di Malaysia, iaitu komputer riba yang boleh diputar kepada 360 darjah pada harga RM2,149. Acer juga telah memperkenalkan komputer AIO dengan rekaan menawan menerusi Acer Aspire C22 pada harga RM2,099. Pihak MSI pula telah melancarkan MSI VR1, iaitu komputer beg galas yang memfokuskan kepada pengguna realiti maya pada harga bermula RM9,999. Lenovo turut melancarkan Idea Center Y710 Cube mereka dengan rekaan komputer compact yang memfokuskan kepada permainan video pada harga bermula RM6,099. Xiaomi pula telah menawarkan Mi Band 2 secara rasmi di Malaysia, iaitu gelantangan pintar dengan skrin pada harga RM129. Sementara itu, pihak Honor Malaysia telah membuka kedai konsep pertama mereka di Plaza Loyat dalam memudahkan pengguna mencuba peranti Honor sebelum membelinya. Pada arena aplikasi, pihak Google telah memperkenalkan aplikasi Photoscan bagi membolehkan pengguna mendigitalkan gambar lama mereka menggunakan telefon pintar. Pihak WhatsApp pula telah mengaktifkan fungsi panggilan video kepada semua setelah diuji secara beta pada bulan Oktober yang lalu. Bercakap mengenai WhatsApp lagi, mereka telah melanjutkan sokongan untuk platform BlackBerry sehingga 30 Jun 2017 berbanding ditamatkan pada penghujung tahun ini. Facebook pula telah mengemaskini aplikasi Pages Manager dengan sokongan inbox dari Facebook, Messenger dan Instagram dalam memudahkan pemilik Facebook Pages berkomunikasi pada satu aplikasi. Twitter pula telah memperkenalkan kod QR seakan Snapchat untuk pengguna mempromosikan akaun mereka kepada yang lain. Selain itu, Twitter telah mula menyokong fungsi menapis kata kunci tertentu secara rasmi setelah lama disokong pada perkhidmatan TweetDeck sebelum ini. Dalam berita lain, Microsoft telah menyertai Linux Foundation dengan menjadi ahli platinum pada badan berkenaan. Mereka juga pada minggu ini telah mengumumkan Visual Studio untuk Mac dalam bentuk preview dengan penggunaan teknologi daripada Xamarin. Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, Apple telah melancarkan buku dengan koleksi gambar produk selama 20 tahun yang didedikasi sebagai memori Steve Jobs pada harga mencapai RM1,300. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!